ada tiga musim perayaan yang selalunya harga melambung. Iaitu yang pertama tahun baru Cina, yang kedua hari raya Aidilfitri, dan yang ketiga semasa hari gawai dan hari keamatan di Sabah dan Sarawak. Tiga musim perayaan ini adalah harga sensitif, musim yang harga sensitif kerana permintaan yang tinggi, maka harga akan melambung. Jadi untuk tahun depan 2019, kita bermula dengan musim tahun baru Cina diikuti oleh musim hari raya Aidilfitri dan musim hari gawai dan keamatan. Konsensus yang telah dicapai pada hari ini ialah semua syarikat penerbangan, iaitu Malaysia Airlines, AirAsia dan Malindo, bersama-sama bersetuju untuk menawarkan lebih banyak penerbangan dalam musim perayaan. Erti yang kita letakkan ialah definasi ialah T-7, maksudnya 7 hari sebelum hari perayaan. 7 hari sebelum hari perayaan, setiap hari itu perlu ada penambahan penerbangan. Malaysia ada tamu, bapak gua maaf亚航还有马林顿，一起来开会，大家一起来探讨有关这个在节日的这个机票到的这个问题。那么的确，我们在之前也做了一个调查，在过年还有过哈利拉亚的时候，的确这个机票的价格呢，非常的高。因为比如说从怡保飞去新山，或者新山去飞去怡保，在农历新年的时候，它高达。差不多6倍，那么比起其他比起平时的这个价格呢，它高达差不多6倍。还有比如说从吉隆坡飞去沙巴沙拉旺，都是很高，3到4倍。所以这个是一个长期的一个问题。那么我们在国会呢，也听到很多国会议员提出这个问题。那么在之前在国会有建议说，我们必须要放一个 ceiling price， 一个最高的价格，不能够高过那个价格。但是我们认为，如果我们用这个措施，可能对平时的这个机票的价格呢，会有影响，因为你平均的时候，可能那个平均的价格会提高。所以我们认为，最好的方式，我们还是让自由市场来决定那个机票的价格。但是我们最重要的就是要航空公司提供更多的这个航班，让更多的人可以买到这个机票。因为我们知道，比如说我听说在今天从KL 飞去西部，在今天如果你买来回的这个机票呢，差不多要2000块，在过年的时间，所以我们的呼吁民众，他们必须要更加小心在买这个机票的时候。那么今天我们已经做了一个决定，所有的航空公司，他们会在农历新年还有哈利拉亚还有高外大曼丹的这个期间。7天前，他们会增加这个航班，每一天呢增加2班到3班，所以总共的这个 capacity 我们能够增加到20%，多过20%。所以肯定，如果你有更多的这个航班的时候，更多的这个supply 的时候，那个价格就会降低。所以我们希望呢，民众可以更敏感对于这个价格。所以今天三家这个航空公司都给予这个承诺。他们马上会处理这个航班的时间，那么预料在10月1号开始就可以提供这个 sales， 所以在10月1号开始就可以订那个机票，明年过年的，所以我们有差不多过年前有4个月的时间，所以他们如果一早订他的机票呢，可能更便宜，所以10月1号开始，就可以看到更多的这个 flights 的部分。那会不会设下一些 estimate？ 那个价格呢？不能够，虽然我们知道在过年过节肯定更多人飞，那么你更多人飞的时候，你的价格会比以往更来的更贵。但是我们不能够接受，就是要高达5倍6倍，这个是不能够接受的。所以无论如何，如果他们越早订，那么可能那个价格订到的价格呢就会更便宜。所以总的来说，我们希望就是用这个措施来先看。是否我们增加 supply 能不能够把那个价格呢降低？所以如果这个方式还不行的话，那么明年我们会重新检讨，放一个最高的价格。那么航空公司就是希望说你放一个弹个蓝带，一个它的 minimum price， 所以最少多少最少的这个价格多少？所以如果我们放这个措施，用这个措施的话，可能对过年那几天你会帮助到。但是平时的价格可能就会更加提高，
所以我们不要只是看过年过节那几天，我们要看长远，我们要看一年到尾，因为民众用这个航空的服务呢，不是过年而已嘛。虽然很多人用过年的这个时间，过年的时候用这个服务，但是平时的服务呢也是很重要的。所以我们总的来说，我们希望呢，把整个航空的这个服务呢，特别是在内陆呢，我们在这个 domestic FAI 的能够降低。所以我们不只能看那几天，所以我们也要看平时的这个时候，平时的这个价格。所以我们希望就是总的来说，我们希望整体的这个价格呢都能够降低。Kerana kita merasakan pihak MAFCOM membuat cadangan lebih berkaji, sekiranya cadangan ini dilaksanakan, kita letakkan harga siling semasa musim perayaan, ia akan ada kesan kepada harga purata pada musim biasa. Kerana kita bimbang kalau kita letakkan harga siling, maka syarikat-syarikat penerbangan akan puratakan tambang itu dan purata harga tambang pada hari-hari biasa akan meningkat. Kerana ini berlandaskan kepada pasaran demand and supply, permintaan dan juga penawaran. Kalau permintaan tinggi, maka sudah tentunya harganya lebih tinggi. Kalau permintaan lebih tinggi daripada penawaran, maka kita mendapati bahawa kalau kita letakkan harga siling ini, maka kita bimbang bahawa ini akan memberikan kesan kepada harga tambang pada keseluruhan ini pada hari-hari biasa. Dan ini sesuatu yang kita tak mahu lihat kerana trend domestic FAI, iaitu harga tambang untuk domestik, telah menurun dalam tempoh beberapa tahun.